Kejap. 1, 2, 3. Saya ucapkan terima kasih yang tak terhingga kepada SG Cars Motoring, iaitu Encik Syam dan juga Encik Rashid yang memberi kemudahan sepanjang saya berada di Singapura. Jadi siapa-siapa yang nak perkhidmatan ataupun sewaan, betul? Membeli kereta, atau menjual kereta, bolehlah kontak mereka ni di SG Cars Motoring. Memang terbaik. Terima kasih banyak. Dia nak masuk IG story. Rudy ada? Dia ikut kita siapa? Okay, alhamdulillah pengalaman selama 2 hari saya berada untuk Malaysia Fest sangat menarik. So terima kasih banyak Singapore penaja dan masa tu saya pulang ada aktiviti pula esok bersama dengan Afia, pelancaran Afia minuman perasa terbaru. Okay, thank you. Okay, alhamdulillah dah selesai tugas di Singapore, so kita nak balik KL. Thank you Singapore. Thank you so much.